Hai guys, assalamualaikum. Hari ni Cik T bawa balik daripada kenduri kahwin sebenarnya. Lepas tu kita orang nak pergi Eco Shop. So Cik T akan bawa korang jalan-jalan. Cik T tak tahu nak beli apa sebenarya. Singgah je. So kita orang, yeah, pergi rabbit. Kita orang nak pergi Eco Shop. Lepas tu kita akan balik. Okay, ni bawa balik daripada kenduri. Pergi rabbit. Ya, rabbit. Rabbit. Oh, banyak lagi. Ha, pilih sini. Ni, small one. Apa tu? Toy. Dia warna pink je. Wah, betul cantiknya. Wah, nak. Nak. Do you want it? Okay, one letak dalam bako. Butterfly tak payah. Ibu dah beli hari tu. Tak ada lah. Yang ni bagus. Kalau nak buang apa? Lumut. Ini ada dua. Ini floral. Yang ni. Oh, ada lagi ni. Yung. Yang biasanya. Lavender. Purple. Face wipe. Cantik lah. Nak ikat rambut. Tak yalah. Kan dah banyak yang ni. Yang ni dah banyak. Ni spek. Kan nak? Eh tak payah. Yang tu dah banyak. Wah, hantar ni. Ni. Ni bunny. Suka nak ni ikat rambut tu. Hakil lah guna yang tu. Ada angin. Kecok ni. Alah, hilang satu lagi. Dah tak ada lah. Memang ni. Ada toy. Comelnya. Ah, nak biskut tak? Tak nak. Cepatlah. Ni ada banyak ni. Biskut ada, kopok ada. Cepat biskut nanti dia lapar. Cepat. Wish biskut. Sedap ke biskut Mary? Sure. Ni ada coklat ni ah. Tengok tu nak tinggal ibu. Ya, Pia nak susu tak ni? Ya, jap wait. Nak tak ni? Jom naik atas. Tak sini dulu.
Okay, naik. Naik, upstairs. Cepat. Faster, faster, faster. Cantik. Macam wallpaper tapi kecil. Oh, ni banyak lagi. Ni biru. Cerutan gitu nampak. On the go. Kenapa itu ni? Banyak color. Lapik pasu. Lapik pasu. Mambo. Nak purple pula. Only one purple. Tak payahlah, tak boleh ambil tengok ni. Dia tak jual. Dia ada banyak bol. Tengok tu. Wow. Lepas tak telur. Banyak color. Diet. Tak diet. Jangan lari. Wah. Nah, pian nak car tak ni car. Aeroplane. Selalu beli mainan sama. Cat first. Comelnya. Oh, car lah. Itu cat car. Nah, ambil lah, ambil, ambil. Take one. Take the pink one. Okay. Ah, pandai. Okay. Only one apa? Dah kat tangan tu apa?
Only one lah sangat. Lagi? Sana, sana. Over there. Over there. Tu. Oh. Pistol lah. Sana tu, sana car. Pening anak ibu. Anak ibu pening eh. Ni dentist. Doktor. Ni dentist. Nak dentist. Pink color. Dentist. Takut dentist. Ah, takut dentist. Doktor ko, kan dentist, doktor. Tu dentist. Teeth. Oh, ni boleh buat gelang. Dah, finish. Okay, done. Yang tu tak nak lah, yang tu tak nak. Okay, done. Finish lah. Okay, let's go. Wow, five poppers. Yeah, let's go. Finish dah kan? Jom. Bekas ice cream. Dah. Nak letak dalam bakul tak? No. No. Dia ya, nak pegang. Okay lah. Nak jelly tak? Tu jelly. You want jelly? Ha, ambil jelly. Only one. This one lah. This one. Ni. Ada strawberry. Apple. Ni. Ice cream. Yes. Dia ambil. Dia nak yang tu? No. Ada hard. Okay. Only one. Okay. Only one. Only this one or this one? No. Ice cream pop. Ah, this one ice cream. Orange. Orange ke apple? Lime. Dia orange dengan lime. Okay, yang ni eh? Ambil lah ni. Okay, jom bayar. Okay, over there. Sini, sayang, baby. Angkat, tolong angkat. Ah, letak satu lagi tu. Sofia, Sofia. Sofia, ibu nak pergi sini. Masuk, don't touch anything. Awak nak lalu lah. Sini. Tahan sikit tu paling. Dah jom. Ya, ini. Ada orang.
dah harga susu. Sedap tak susu ni? Tak sedap. Sedap ke? Tu sedap ke tak sedap? So korang ni dah pukul 5 lebih dah. Cik T dah nak gerak balik. So Cik T and Cik T punya vlog dekat sini lagi. Ada air. Vlog ikut shop. Ha? Ada air. Nak beli-beli barang. Ada lah. Air. Ada air dah. Okay. Yeah, minum-minum. Ah, yeah, minum-minum. So korang, jumpa nanti. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe. Bye. Assalamualaikum. Bye kiss. Bye kiss lah. Pukul 2 tahun ni.